Sarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim azim. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Pertama sekali bersama-sama kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah serta inayahnya. Pada malam ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kuliah maghrib secara live melalui page Masjid Kota Damansara. Giliran saya bersiaran bersama tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan insya-Allah musim PKP kita ni dengan keadaan pandemik COVID-19 ini kita dapat terus menuntut ilmu melalui program-program online yang dianjurkan oleh pihak masjid untuk bersama dengan tuan-tuan sekalian dan sama dengan pengkuliah-pengkuliah yang menjadi pengkuliah tetap di masjid tuan-tuan. Alhamdulillah. Lama juga saya sudah tidak bersiaran bersama dengan tuan-tuan. Jadi malam ni ada masa untuk saya bersama dengan tuan-tuan sekalian dan mengikut jadualnya untuk saya bersama dengan tuan-tuan pada malam ini. Tuan-tuan rahmati Allah tuan-tuan sekalian. Saya biasa bawa kitab Fiqh Daulah bersama dengan tuan-tuan malam ni. Cuma malam ni saya nak bawa dengan PKP ni saya bawa kitab lain. Satu kitab yang saya baru tulis pada musim PKP baru-baru ini. Saya tunjuk dekat tuan-tuan kitab Janji-Janji Allah yang baru lepas saya tulis pada PKP baru-baru ni. Ini yang saya tulis. Dan sekarang saya akan bacakan kitab ini insya-Allah untuk kita sama-sama. Janji-Janji Allah dalam ni ada lebih kurang dalam 7-8 janji Allah yang saya kupaskan. Mudah-mudahan ada manfaat kita bersama insya-Allah. Kita mulakan dengan perbahasan yang pertama tentang janji-janji Allah pada malam ini insya-Allah untuk mula kelas maghrib kita. Saya bincang juga ni dalam kuliah subuh. Setiap kuliah subuh saya pada hari Sabtu dan Ahad saya baca kitab ini juga insya-Allah. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama sekali janji Allah Subhanahu wa taala atas kemenangan. Ini yang pertama tuan-tuan. Tuan-tuan nampak saya tunjuk. Janji Allah mungkin kalau dalam ni jadi terbalik kot tulisan ni kan. Agaknya lah tuan-tuan. Saya pun tak perasan, tuan-tuan boleh tengok macam mana. Terbalik Jadi terbalik kan. Janji Allah atas kemenangan. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadinal mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Dan sesungguhnya telah tetap janji kami kepada hamba-hamba kami yang menjadi rasul, iaitu sesungguhnya mereka itulah yang pasti mendapat pertolongan dan sesungguhnya tentera kami itulah yang pasti akan menang. Allah SWT janji kepada kita dalam Quran surah As-Saff ayat 171 hingga 173. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ayat ini membicarakan kepada kita tentang janji Allah kepada orang-orang yang bersama-sama dengan Rasulnya, yang mana Allah SWT telah pilih golongan ni. Tetap janji kami kepada hamba-hamba kami yang menjadi Rasul. Yang dimasukkan sini orang-orang yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan apa yang Allah SWT perintahkan kepada kita. Sebagaimana yang kita sedia maklum kan, kita ni diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, wa iz qala rabbuka a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu satu kenyataan jelas daripada Allah Subhanahu wa taala atas perintah Allah kepada kita. Maka perintah Allah ini bagi kita melaksanakan apa yang Allah taala perintah sebagai khalifah, sebagai pemimpin untuk nak melaksanakan apa yang Allah taala perintah dan untuk melarang dan mencegah apa saja yang Allah taala larang. Maka kita laksanakan tugas ini. Tugas inilah katakan kita ni daripada kalangan orang-orang yang mengikuti Allah atas perintah Allah SWT dan mengikuti Rasul. Dan Allah janji kepada kita bahawa golongan ini adalah golongan yang menang, orang yang akan mendapat kemenangan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya janji Allah SWT itu dikurniakan khas kepada utusan-utusannya yang memperjuangkan agamanya
yang sanggup berkorban kerananya, sanggup bersusah payah kerananya, sanggup meninggalkan kesenangan kerananya, sehinggalah sanggup mati kerananya. Inilah dia utusan Allah SWT yang sebenar-benarnya. Sesungguhnya mereka itu pasti akan memenangi di setiap pertempuran. Mereka adalah hamba yang selalu istiqamah dalam perjuangan. Seluruh gerak kerja diperuntukkan hanya untuk membela agama Allah. Sebab itulah Allah SWT menurunkan pertolongan kepada mereka. Berarti orang yang bersama-sama dengan kita, orang yang bersama-sama dengan atas kerja agama, atas fisabilillah, mereka ini adalah orang-orang yang sebenarnya sanggup untuk memperjuangkan agama Allah, sanggup berkorban atas agama Allah, sanggup bersusah payah kerana Allah, sanggup meninggalkan kesenangan dunia kerana Allah, hatta sampai satu tahap sanggup mati kerana Allah. Ini yang dikatakan utusan Allah yang sebenar. Sebab tentang kita juga utusan Allah. Allah utuskan kita di dunia ini untuk melaksanakan apa yang Allah Ta'ala perintah. Kita diutuskan di dunia ini untuk melaksanakan apa saja yang Allah Ta'ala turunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda kan tinggalkan kepada kita untuk kita mempertahankan dan memperjuangkannya. Apa yang tinggalkan oleh Allah SWT kepada kita untuk kita jaga? Nabi kata, taraktu fikum amrain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnati, aqama qal sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, kamu pegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tak akan sesat. Apa dia? Quran dan sunnah. Benda ni yang kita nak jaga, benda ni yang kita perlu pegang, perlu kita jaga, perlu kita pastikan ianya dapat dilaksanakan dalam kehidupan setiap masyarakat, setiap manusia. Maka kita jaga betul, terutama pada diri kita. Maka ini kita nak perjuangkan pada hari ini kerana Allah, kerana apa yang Allah Ta'ala perintahkan pada kita. Allah tinggalkan untuk sama-sama kita nak melaksanakannya, sama-sama untuk kita beramalkannya, sama-sama kita jadikan di panduan dalam hidup kita, yakni Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah SWT juga firman bagaimana mereka yang selalu istiqamah dalam perjuangan, seluruh gerak kerja kita diperuntukkan hanya untuk membela agama Allah SWT. Allah firman dalam Quran, pada auzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Hai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong agama Allah, nescaya dia akan menolong kamu dan meneguhkan kedudukan kamu. Sebab orang-orang yang menang ni tuan-tuan, orang yang dapat pertolongan Allah, saya bukan menang dalam arti kata di dunia. Tuan-tuan bayang, apa erti kemenangan hidup kita? Kita hanya seronok di satu tempat, bahkan kita seksa di satu tempat. Tuan-tuan, kita ni perlu faham bahawa kita hidup dekat dunia ni sementara. Hidup kat dunia sementara. Dan kemenangan yang kita nak peroleh bukanlah bersifat sementara. Kita nak memiliki kemenangan yang hakiki. Kalau kita dekat dunia kita seronok, sampai ke akhirat kita masuk neraka, apakah kita sebenarnya menang? Tak. Jawapan dia tak. Yang menang sebenarnya, kita merasai kemenangan yang sebenar, kemenangan yang hakiki dalam kita mengharungi kehidupan. Sama ada dunia, apatah lagi akhirat. Dunia ni kita nak menang, akhirat juga kita nak menang. Akhirat apatah lagi, kan itulah tempat yang kekal abadi yang kita hidup. Kekal abadi yang kita akan tinggal. Yang tidak ada lagi kematian, tidak ada lagi sesuatu yang akan berlaku sebagai penambat dalam hidup kita. Maka kita akan berterusan. Kalau berterusan kita hidup atas rahmat Allah, atas apa yang Allah janjikan kepada kita, alhamdulillah. Janji baiknya untuk kita. Tapi kalau apa yang Allah janjikan buruk kepada kita, yakni neraka, maka kita jadi kalangan orang yang sangat malang dalam hidup kita. Maka Allah Ta'ala tetapkan pendirian kita, Allah tetapkan diri kita, Allah tetapkan istiqamahkan kita dengan diri kita, dengan pergerakan kita, dengan perjuangan kita, dengan iman kita, dengan amalan kita, dengan i'tiqad kita, istiqamah sepanjang masa. Jangan cuba bayang kan? Tapi sekarang orang kan dia tak cari tentang istiqamah ini, dia cari tentang sesuatu yang ada dekat dunia, tak ada pun dekat akhirat. Kita nak istiqamah atas agama Allah, istiqamah atas amalan, istiqamah dalam kehidupan. Kita nak istiqamah dalam segala-galanya, apa yang kita buat atas dasar perintah Allah, atas dasar taat kepada apa yang Allah Ta'ala suruh. Barulah hidup kita lebih tenteram, lebih aman. Barulah hidup kita lebih seronok, barulah hidup kita lebih berjaya di atas apa yang Allah janjikan kepada kita. Ayat ini menunjukkan kepada kita bahawa orang yang mampu untuk memikul tanggungjawab dan amanah yang besar ini, sudah semestinya mereka itu beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana setiap apa yang akan kita lakukan, ianya tidak akan termampu untuk kita memikulnya, melainkan dengan datangnya pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jaminan kepada kita bahawa Dia akan memberikan pertolongan kepada kita, bahkan bukan sekadar pertolongan
kemenangan saja, tapi akan diteguhkan pendirian kita, atau dengan makna lainnya istiqamah dalam perjuangan yang benar dan suci lagi mulia ini, dengan syarat jika sekiranya kita beriman dan menolong agama Allah Subhanahu taala. Kan ayat yang tadi, ayat daripada surah Muhammad ayat yang ke-7, yang Allah bicarakan kita dengan memulakan kalimah ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Berarti syarat untuk kita nak dapat satu janji Allah mesti melalui ini. Allah janji memberikan kepada kita istiqamah, memberikan kemenangan kepada kita, tapi Allah mulakan dengan kalimah wahai orang-orang yang beriman. Berarti tuan-tuan sekalian, kita mesti jadi kalangan orang yang beriman kepada Allah. Beriman dalam erti kata iman yang sebenar, bukan sekadar percaya tetapi melalui i'tiqad, yakni yakin dengan apa yang Allah Ta'ala sebut, yakin dengan apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. I'tiqad yang sebenar, kepercayaan dan keyakinan yang datang daripada hati kita, kepercayaan dan keyakinan datang daripada diri kita, meyakini setiap apa yang Allah Ta'ala perintah, bukan sekadar percaya. Allah suruh semayang, kita sekadar semayang, kita percaya saja tapi tidak meyakini tak semayang itu sebenarnya datang daripada Allah. Dan semayang itu ada kesan dalam hidup kita, semayang itu ada jaminan terkebaikan dalam hidup kita. Satu benda yang sangat besar. Dan macam orang nak percaya tentang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita untuk kita menginfakkan harta kita ke jalan Allah, orang bersedekah. InsyaAllah dalam ni saya pun ada tulis tentang janji Allah bagi orang sedekah. Cuma saya nak sebut macam mana kita nak buktikan bahawa kita beriman dengan Allah SWT. Dalam itu kita yakin. Yakin ni kadang-kadang satu benda yang tidak boleh diterima oleh akal kita pun, tapi disebabkan kerana itu adalah perintah Allah, wajib kita percaya. Ini baru yakin. Apakah kita benar-benar kita beriman dengan Allah? Kita cerita kita beriman, tapi Allah perintahkan kepada kita, kita tak yakin tentang agama Allah. Contoh tentang hidup apaan hari ini, tuan-tuan sekalian. Ramai mana orang Islam tak yakin dengan undang-undang Islam. Orang Islam tak yakin dengan undang-undang Islam. Orang Islam tak yakin dengan ayat-ayat Al-Quran yang Allah Ta'ala perintahkan dalam Quran kepada kita untuk kita laksanakan. Tak yakin. Kalau orang kafir tak yakin, tak jadi masalah. Bukan tak ada masalah, tapi tak pelik kerana dia tu tak Islam. Yang menjadi persoalan kepada kita orang yang beriman tapi tak yakin dengan perintah Allah. Bila tanya tentang syurga, percaya tentang syurga. Tanya tentang neraka, kamu percaya tentang neraka. Tapi apa usaha kita nak mengelakkan diri kita daripada neraka? Apakah usaha untuk kita menjadikan diri kita sebagai seorang ahli syurga? Daripada sini tuan-tuan sekalian nak membuktikan kita yakin atau tidak. Kalau kita yakin dengan apa yang kita lakukan dalam hidup kita untuk mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala, ini yang paling hebat. Sebab saya ada bicarakan dalam 2-3 hari lepas. InsyaAllah kita akan bicarakan pada kuliah-kuliah yang lain, bagaimana disebut oleh para ulama rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Ada 4 jenis tingkatan rezeki. Saya tak nak cerita semua, saya nak ambil satu. Tingkatan yang paling tinggi, tingkatan yang paling tinggi, dan dia adalah penyempurnaan kepada seluruh rezeki yang Allah kurniakan kepada kita. Apa dia? Ridha Rabbul Alamin. Apa dia? Redha daripada Tuhan semesta alam. Ini sebenarnya rezeki yang paling tinggi, kerana dia adalah penyempurna kepada rezeki-rezeki yang Allah berikan kepada kita. Rezeki kehidupan, harta benda, nyawa, anak beranak, keluarga, kesihatan, kesenangan, keseronokan. Semua itu rezeki Allah beri, maka dia tak sempurna. Melainkan setelah mana kita dapat rezeki yang paling sempurna, iaitu ridha Rabbul Alamin. Redha Tuhan, mendapat redha Tuhan sekalian alam. Maka macam mana Allah nak redha kita kalau kita tak yakin apa Allah Ta'ala berikan kepada kita? Kita tak yakin apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Kita tak yakin apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran untuk kita laksanakannya, untuk kita pegang. Kita tak yakin. Betul ke? Boleh ke? Macam mana nak buat? Banyak persoalan-persoalan timbul. Sedangkan apa yang Allah Ta'ala perintah ni, kamu wajib taat. Kita ni wajib taat. Sama ada kita tahu ataupun kita tak tahu. Sama ada kita suka ataupun kita tak suka. Wajib kita taat apa yang Allah Ta'ala perintah. Kita tak suka pun wajib kita ikut. Kita suka apatah lagi. Kita tahu pun wajib kita ikut. Kita tak tahu wajib kita ikut. Kita tahu apatah lagi. Wajib kita ikut. Tuan-tuan, kalau nak ikut suka tak suka, siapa suka tuan-tuan semayang subuh? Saya nak sebut simple contoh. Tak suka. Semua tak suka. Kalau diberikan pilihan oleh Allah, semayang subuh ni boleh buat dengan boleh tak buat. Semayang subuh ni tak wajib, boleh buat, tak boleh buat pun tak apa, tak buat pun tak apa. Agak-agak ramai tak orang buat. Jawapan dia tak buat lah. Sebab apa? Sebab dia ada pilihan.
Tapi kenapa orang buat juga? Sebab mereka beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mana dia percaya bahawa ini satu perintah. Walaupun susah, walaupun payah, walaupun perit, walaupun tak suka, dia kena buat kerana dia meyakini ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh yang mudah untuk kita memahami bahawa beriman ini adalah satu sifat yang sangat besar, kerana dia akan memberikan kepada kita kekuatan untuk kita mendapat janji-janji Allah kepada kita. Dalam ayat lain Allah SWT mengingatkan juga bahawa kekuasaan di bumi ini diberikan kepada siapa saja yang dikenakinya. Terkadang ia berada di tangan orang-orang mukmin, terkadang pula dia direbut. Terkadang pula direbut oleh orang-orang kafir. Namun pada akhirnya akan dimiliki kembali oleh orang-orang yang bertakwa. Sebagaimana Allah SWT firman dalam Al-Quran yang bermaksud, Musa berkata kepada kaumnya, mohonlah pertolongan kepada Allah dan bersabarlah. Sesungguhnya bumi ini kepunyaan Allah. Dipusakakannya kepada siapa yang dikenakinya dari hamba-hambanya. Dan kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Janji Allah, janji kemenangan Allah Ta'ala berikan kepada mereka-mereka yang bertakwa di atas kemenangan. Mana Allah Ta'ala berikan kemenangan kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya Allah SWT akan menggilirkan kekuasaan tersebut kepada manusia. Terkadang yang berkuasa berada di tangan orang-orang beriman, dan terkadang yang berkuasa itu berada di tangan orang-orang yang kafir. Dalam istilah para ulama menyebut ketetapan ini disebut sebagai dengan sunnah mawaddah, sunnah mudawalah dipanggil, sunnah mudawalah, iaitu sebuah ketetapan Allah SWT dalam menggilirkan kekuasaan antara manusia. Semua itu di atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Namun yang terbaik bagi kita apabila kuasa itu berada di tangan orang-orang yang bertakwa. Kenapa tuan-tuan? Karena itulah perintah Allah. Orang bertakwa, orang beriman, jangan takut. Sebab tuan-tuan sekalian, kenapa jadi bencana apa yang berlaku dalam dunia pada hari ini? Kerana orang-orang Islam tidak beriman. Dia hanya Islam tapi tak beriman. Tak yakin dengan kerja agama, tak yakin dengan perintah Allah, tak yakin dengan suruhan Allah. Kita tak yakin. Contoh susah bukan susah. Contoh dalam negara kita. Dalam negara kita, tuan-tuan dan mati oleh Allah SWT sekalian, rakyat Malaysia ada lebih kurang berapa juta tuan-tuan? 24, 25, 26 juta. Lebih kurang macam itulah tuan-tuan sekalian. Secara detail, secara tepatnya lebih kurang 20 juta lebih. Daripada rakyat Malaysia yang ada sebanyak itu tuan-tuan sekalian, 60%-nya adalah orang Islam. Tapi kenapa dalam negara kita masih tidak mampu untuk melaksanakan undang-undang Islam? Sedangkan agama lain dalam negara kita berbagi-bagi. Hindunya bagi banyak mana, Buddhanya banyak mana, Kristiannya banyak mana. Tapi semua tu yang ada tuan-tuan, 60% saja adalah orang Melayu beragama Islam. Di mana kekuatan umat Islam? Sedangkan umat Islam kuat, di mana kekuatannya? Mana kekuatan? Kekuatannya hilang bila mana orang Islam sendiri tidak cuba untuk nak mengambil dan menggarap kekuatan yang ada. Melalui apa tuan-tuan? Melalui iman. Bila tidak beriman kita tak kuat. Orang Islam jadi tak kuat. Hatta hari ini kita hidup dalam negara kita, negara yang tidak dapat melaksanakan undang-undang Islam satu patut. Terpaksa berjuang. Memang itu sunnatullah. Kehidupan orang Islam nak apa sesuatu dia kena berjuang, kena berjuang. Ya betul. Tapi agak susah kita berjuang pada hari ini. Kenapa? Kerana bukan sebab kita berdepan dengan orang kafir, tapi kita berdepan golongan munafik yang bersekongkol dengan orang-orang kafir untuk tidak menerima Islam. Itu Islam. Itu payah. Sedangkan janji Allah jelas. Janji Allah sangat jelas, terutama bagi orang-orang yang nak mendapatkan kemenangan. Jelas janji Allah SWT bagi orang-orang yang beriman. Sangat jelas. Cuma orang-orang Islam itu tidak beriman, maka dia seolah-olah tidak mempercayai janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan mati ada Allah SWT. Tuan-tuan tengok apa yang Allah sebut dalam Al-Quran. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qulillahul mamalikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Katakanlah wahai Tuhan yang mempunyai kerajaan, engkau berikan kerajaan kepada orang yang engkau kenaki, dan engkau cabut kerajaan daripada orang yang engkau kenaki. Engkau muliakan orang yang engkau kenaki, dan engkau hina orang yang engkau kenaki. Di tangan engkau lah segala kebajikan. Sesungguhnya engkau maha kuasa atas segala sesuatu. Tuan-tuan, orang Islam boleh menjadi hina bila mana Islam tidak menjadi pegangan hidup mereka. Islam hebat, orang Islam menjadi, saya tak kata Islam hina, tuan-tuan jangan salah faham. Islam tak hina, tapi orang Islam boleh menjadi hina bila mana Islam tidak ada dalam diri dia.
Kenapa orang Islam boleh jadi hina? Sebab orang Islam itu tidak beriman. Tuan-tuan, Islam perlu kuat. Orang Islam perlu yakin dengan agamanya. Islam tak yakin, tuan-tuan. Orang Islam tak yakin. Sebagian yang terbesar kita tak yakin, tuan-tuan sekalian, dengan agama kita. Tuan-tuan sekalian, kita tengok dalam bab menuntut ilmu. Jaminan daripada Rasul, jaminan daripada Allah menuntut ilmu ni. Allah buka jalan mudah kepada kita. Jalan rezeki, jalan kehidupan, jalan ke syurga untuk orang menuntut ilmu. Berapa orang nak menuntut ilmu? Musim PKP ni, tuan-tuan sekalian, lagi senang menuntut ilmu. Dengan keadaan norma baru, kehidupan kita dan kehidupan norma baru ni, tuan-tuan sekalian, kalau dulu, tuan-tuan sekalian, tak ada PKP, kita nak pergi menuntut ilmu, kita kena pergi masjid. Kan, nak pergi masjid bukan boleh macam biasa, tuan-tuan sekalian. Paling-paling tidak pun pakai baju Melayu. Nak ada persiapan dengan pakaiannya, kain pelekatnya, pakaiannya agak cantik sikit. Dekat rumah boleh semayang pakai baju t-shirt je. Kan? Maknanya persediaan tu. Nak dengar kuliah pada malam ni, tuan-tuan, boleh sambil minum kopi je. Kat masjid boleh buat, tak boleh nak buat. Kat masjid tak boleh nak buat. Makna sekarang ni sebenarnya lebih mudah. Allah bagi ruang kepada kita untuk mudah menuntut ilmu. Berapa orang nak menuntut ilmu pada ketika ini, tuan-tuan? Sebab apa? Sebab nampak macam perkara menuntut ilmu itu biasa. Sedangkan dia adalah satu tuntutan agama yang Allah Ta'ala tuntut kepada kita. Dan bukan sekadar tuntutan, di sebaliknya ada jaminan-jaminan yang hebat. Bagaimana disebut oleh Nabi SAW, sahalallah lahu tariqan ilal jannah. Allah berikan mudah kepada mereka yang melalui kesusahan dalam menuntut ilmu itu, jalan ke syurga Allah SWT. Ini janji yang hebat. Janji sangat hebat. Yang ianya jelas hanya difahami oleh orang-orang yang beriman. Orang Islam tahu, belum tentu faham. Kenapa? Kalau mereka faham, mereka akan jadi orang yang beriman. Kerana mereka meyakini setiap janji Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu, kita wajib berusaha untuk memastikan kekuasaan pemerintahan ini dipegang oleh jemaah Islam yang dipimpin oleh mereka-mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat kerja itulah. Sebagai penutup, tuan-tuan sekalian, saya nak baca satu ayat Quran. Apa dia, tuan-tuan sekalian? Surah An-Nisa. Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Surah An-Nisa ayat 95. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yastawil qa'iduna minal mu'minin. La yastawil qa'iduna minal mu'minin ghairu ulil darar wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Faddalallahu lahul mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajah wa kullan wa'adallahu husna wa faddalallahu al mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima. Allah sebut dalam surah An-Nisa ayat 95. Tidaklah sama orang-orang mukmin antara orang mukmin yang duduk, yang tidak ikut berperang, yang tidak mempunyai uzur, dengan orang-orang yang berjihad di jalan Allah dengan harta benda dan jiwa mereka. Allah melebihkan orang-orang yang berjihad dengan harta dan jiwanya atas orang-orang yang duduk dengan satu derajat. Kepada masing-masing mereka Allah menjanjikan pahala yang baik, syurga, dan Allah melebihkan orang yang berjihad atas orang yang duduk sahaja dengan pahala yang besar. Ya, tuan-tuan, orang yang duduk saja dalam hidup ni, tuan-tuan sekalian, dia tahu tapi tak apalah bagi orang lain lah. Majlis ilmu kan ada, tak apalah, pergilah, aku nanti pergi. Semua lepas kawan, dia tahu, maka tidak ada makna dalam kehidupan dia. Ada beza, tuan-tuan sekalian. Orang yang pergi ke masjid, orang yang berjuang, orang yang mempertahankan, orang yang mengusahakan kerja-kerja agama ini, Allah letakkan dia dengan darjat yang sangat besar. Tuan-tuan, Allah sebut dalam Quran ini adalah satu benda yang benar. Kerana ini janji Allah. Allah tak pernah memungkiri janji. Kerana sifat mungkir janji itu adalah sifat makhluk. Allah tak pernah mungkir janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah sifat yang tidak memungkiri janjinya. Tuan-tuan mati Allah SWT sekalian, mudah-mudahan insya-Allah perkongsian kita malam ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jumpa lagi pada kuliah yang akan datang. Kuliah maghrib kata, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kekuatan untuk kita menghadapi kehidupan norma baru ini, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan menarik balik ujian Allah kepada kita. Tuan-tuan mati Allah, saya nak pesan kepada tuan-tuan, dengan keadaan apa yang ada ni, tuan-tuan, jangan tinggal beberapa perkara penting untuk selamatkan diri kita dan keluarga kita. Dengan keadaan bilangan COVID yang terlalu ramai, Selangor hari ni 1000 lebih, tuan-tuan sekalian. Subhanallah. Takut kita tengok, tuan-tuan sekalian, Selangor tertinggi, tak pernah jadi nombor 2 lagi. Sejak 2-3 bulan ni, tuan-tuan, Selangor tertinggi dan terhebat. Kadang-kadang sampai malu nak ngaku orang Selangor. Orang takut nak jumpa orang Selangor, tuan-tuan. Subhanallah. Tuan-tuan rahmati Allah, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, jangan tinggal baca Quran. Jangan tinggal baca Quran, tuan-tuan. Dalam rumah, hidupkan Quran dalam rumah. Yang kedua, tuan-tuan sekalian,
Jangan tinggal zikrullah. Kenapa tuan-tuan? Manusia resah dalam hidup. InsyaAllah ketenangan hidup kita dengan kita zikrullah. Yang ketiga tuan-tuan sekalian, jangan tinggal kita sembahyang berjemaah. Lakukan sembahyang jemaah dengan anak dan isteri yang ada. Tak lagi masjid, kita buat kat rumah kita. Jangan sembahyang jemaah ni sembahyang jemaah yang sempurna. Buatlah semua benda perkara ramah dengan qomatnya, dengan apa semua. Yang terakhir tuan-tuan sekalian, jangan lupa tuan-tuan sekalian berdoa kepada Allah. 4 perkara saya nak sebut. Jangan dengan doa. Doalah mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita daripada ujian Allah SWT. Ampun Maha Dipurkan, terima kasih pada pihak Masjid Kota Damansara dan pada semua yang bersama-sama sharekan program kita ini untuk kita nak hebah-hebahkan program-program ilmu yang dianjurkan oleh di dalam page Masjid Kota Damansara, insya-Allah. Ampun Maha Dipurkan atas segala kelemahan. Mudah-mudahan diberkati Allah Ta'ala hidup kita dunia dan akhirat. Aku qouli hadza, astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.